itu. Jaga minyak ah. Jaga terlalu syuting dan mudah. Kawan nak tak ilmu terlalu syuting rumah yang paling senang lah bagi aku lah aku nak buat. Okay. Korang boleh tanyakan korang buka semua kabel-kabel yang ada dekat lampu, soket dan LED. Kecuali adding LED saja. Kabel LCD, kabel nikel dekat nikel. Kabel dekat soket tu kalau tengah habis tinggal lampu. Itu cara paling mudah. Lebih setiap ni harganya lebih mahal daripada instruction. Harga dia mengikut berapa simpul lah. Itu sahaja aku beritahu. Okay, salam.